Makan mami. Makan mami kan? Nak lagi tak? Nak lagi? Nak lagi tak? Cakap lah, cakap lah. Cakap lah, omboi. Sedap tak sedap makan? Hah? Sedap tak sedap makan? Oh, makan mami lah. Makan mami lah. Tak ada siapa bagi makan lah. Dah, noyak. Minum. Oh, no, minum. Sepuh oh, habis. Oh, oi. Oi, makan pelan-pelan lah. Lekat lagi. Makan. Makan. Lapar. Oh, boh. Lapar sungguh. Tu.